Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Kasmira binti Arifin bersama penyelia utama iaitu Prof. Madya Dr. Habibah Ahmad serta penyelia kedua iaitu Prof. Dr. Hamzah Jusoh membentangkan ciri kunjungan pengunjung yang memberikan pengalaman rekreasi di wilayah ekonomi Pantai Timur. Pengenalan. Kepelbagaian pengalaman rekreasi dapat memberikan kesan yang positif seperti menambahkan ilmu pengetahuan, meningkatkan kemahiran juga kecergasan. Melalui penglibatan dalam peluang rekreasi, ia mampu meningkatkan daya tahan lasak dan lebih cemerlang berinteraksi dengan masyarakat. Ini jelas menunjukkan bahawa penglibatan aktiviti rekreasi mempunyai nilai positif terhadap individu mahupun kumpulan yang melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti yang disediakan. Tambahan lagi, aktiviti rekreasi mempunyai pertalian dengan kualiti kehidupan seseorang termasuklah meningkatkan fungsi fizikal, kesihatan yang baik, pengurusan stres, keseronokan dan pelbagai makna kepada individu. Aktiviti rekreasi ini, seseorang individu dapat mengelakkan daripada pelbagai gangguan dan serangan penyakit, dapat melepaskan tekanan yang dihadapi dan mencapai tahap keseronokan yang tinggi dalam melakukan sesuatu aktiviti. Ciri kunjungan pelancong ke destinasi pilihan iaitu taman semula jadi, taman alam semula jadi merupakan elemen penting yang harus dititik beratkan bagi memastikan pengembangan ilmu, sosial, budaya dan ekonomi. Ciri kunjungan ini juga merupakan aspek yang penting bagi meningkatkan jumlah kedatangan pelancong, malah ia dapat dijadikan sebagai kayu pengukur kepada pelaksanaan pembangunan di taman alam semula jadi tersebut. Kajian ciri kunjungan ini dibincang kerana pelancong domestik dan antarabangsa mempunyai dua pilihan sama ada untuk memilih taman awam ataupun taman swasta di taman alam semula jadi itu. Pemilihan taman awam dan taman swasta adalah dipengaruhi oleh tujuan lawatan, keunikan sesuatu tempat, perkhidmatan yang disediakan, aspek kebersihan, perkhidmatan layanan serta makanan serta kos yang akan diberikan. Okey, bagi permasalahan kajian dalam kajian saya adalah matlamat utama pewujudan sebuah taman alam semula jadi adalah untuk memberi pelbagai pengalaman rekreasi kepada pengunjungnya. Di samping menjadikan sebuah pusat tumpuan yang boleh menyumbang kepada satu bentuk pelaburan dan pembangunan sesebuah negara. Menurut Wahab et al., para pengunjung akan menunjukkan kebanggaan dan kepuasan dengan mengulangi kunjungan atau penggunaan dan pujian yang akan diberikan. Sebaliknya, apa yang terjadi di Taman Alam Semula Jadi, ia terjadi apabila mereka menunjukkan ketidakpuasan hati dan kebosanan terhadap persekitaran dengan melakukan kerosakan, pertukaran dan rungutan. Terdapat banyak sebab yang boleh diambil kira terhadap kunjungan yang ditinggalkan oleh penggiat-penggiat rekreasi iaitu pengunjung di kawasan persekitaran alam semula jadi. Kerosakan biodiversiti kawasan tersebut disebabkan oleh penggiat-penggiat rekreasi yang lalai dan kurangnya kesedaran dalam kalangan mereka ketika menjalankan aktiviti serta selepas meninggalkan kawasan-kawasan tersebut. Tumbuhan dan pokok-pokok merupakan satu tarikan utama yang ada di Taman Alam Semula Jadi supaya boleh menarik lebih ramai pengunjung ke tempat mereka. Melalui aktiviti menjelajah hutan, basikal lasak, pandu arah dan juga penjelajahan kenderaan pacuan empat roda, mereka dapat melihat dengan lebih dekat sumber-sumber biodiversiti yang cantik dan unik serta jarang-jarang dilihat di kawasan hutan-hutan biasa. Namun, tidak banyak yang diketahui umum tentang impak yang ditinggalkan oleh mereka terhadap biodiversiti. Beberapa impak yang ditinggalkan oleh pengunjung adalah mereka menggunakan api secara tidak berhati-hati dengan menyebabkan kebakaran hutan secara tidak langsung. Selain daripada itu,
aktiviti-aktiviti perkhemahan, yang dianjurkan oleh pengunjung juga memberi kesan yang sama seperti kesan-kesan yang lain seperti di atas. Pembinaan tempat berkhemah melibatkan penebasan pokok dan juga tumbuh-tumbuhan di kawasan sekitar tapak. Kerosakan di kawasan tersebut juga tidak langsung akan juga berkembang ke kawasan sekitar-sekitar lain dengan keperluan pembinaan lorong-lorong untuk berjalan, tapak untuk keperluan asas yang lain seperti dapur, tandas dan juga tempat penyimpanan peralatan. Objektif kajian saya adalah untuk memfokuskan kepada kajian cirian kunjungan pelancong domestik dan antarabangsa di Taman Alam Semula Jadi berdasarkan spektrum peluang rekreasi iaitu ROS. Parameter ROS seperti aktiviti, promosi, kemudahan, layanan pengangkutan, perkhidmatan makanan dan penginapan merupakan pengaruh penting yang menyumbang kepada rekreasi. Karya pustaka. Cirian pengunjung didefinisikan oleh Pertubuhan Pelancongan Dunia WTO iaitu sesiapa sahaja yang mengunjungi mana-mana negara selain daripada destinasi tempat asal dalam tempoh tidak lebih daripada setahun dengan tujuan selain untuk mendapatkan upah dan lawatan yang dilakukan. Menurut Badarudin 2007, pelawat dapat dikategorikan sebagai pelawat antarabangsa dan pelawat domestik. Oleh kerana pelawat mempunyai karakteristik yang berlainan, pelawat perlu diasingkan sama ada ianya pelawat antarabangsa dan pelawat domestik. Menurut Wade, pelawat antarabangsa iaitu mereka melakukan perjalanan menyeberangi sempadan negara. Richard 2004 juga telah mendefinisikan bahawa pelancong antarabangsa sebagai mereka yang keluar dari negaranya untuk ke negara lain bagi tujuan tempoh tidak lebih daripada 12 bulan. Pelawat domestik pula mereka yang membuat perjalanan dalam negara asalnya. McLaws dan Golder 1990 juga telah mendapati bahawa perjalanan pelancong domestik adalah sekurang-kurangnya 50 batu sehala dari tempat tinggal asalnya atas tujuan kecuali untuk bekerja, tidak kira sama ada pelancong tersebut bermalam ataupun sebaliknya. Rekreasi. Aktiviti rekreasi aktif menunjukkan kesan positif dalam kesejahteraan fizikal dan gaya hidup. Selain itu, terdapat dua jenis rekreasi iaitu rekreasi dalaman dan rekreasi luaran. Contoh rekreasi dalaman adalah seperti menonton televisyen, mendengar muzik, membaca, manakala contoh rekreasi luaran adalah seperti mendaki bukit dan sebagainya. Peningkatan pusat-pusat aktiviti dan juga penambahan kawasan ekopelancongan menunjukkan bahawa terdapat peningkatan kesedaran dan penyertaan dalam aktiviti rekreasi luar. Rekreasi luar telah menjadi sebahagian daripada kerja lapangan sepanjang 50 tahun dan pelbagai definisi rekreasi telah dikemukakan. Rekreasi luar merupakan satu rekreasi yang dilakukan tanpa perlindungan daripada bangunan dan berhubungan dengan sumber semula jadi seperti sumber semula jadi bersifat bebas. Jensen 1995 telah memperkenalkan 5 objektif rekreasi luar seperti yang dinyatakan dalam Plama 2009 iaitu 1 untuk menghargai alam semula jadi, kepuasan dan keseronokan peribadi, kecerdasan fisiologi, 4 adalah corak tingkah laku positif, yang 5 adalah Taman Alam Semula Jadi. Taman Alam Semula Jadi adalah tempat yang popular untuk mengadakan aktiviti rekreasi dan destinasi ekopelancongan. Taman ini menjadi tumpuan bagi mereka yang sukakan aktiviti luar yang dekat dengan alam semula jadi. Taman ini menawarkan aktiviti luar sebagai satu cara untuk menikmati kekayaan biodiversiti.
Di samping itu, taman ini juga menyediakan pelbagai aktiviti yang mencabar dan ekstrim serta aktiviti riadah sederhana seperti berpiknik, bersia-sia atau mengambil fotografi alam. Aktiviti lasak luaran seperti mendaki gunung, mengharungi jeram, berkhemah, berperahu, memancing dan banyak aktiviti luar yang menarik dan ekstrim. Kepelbagaian pengalaman rekreasi. Kepelbagaian aktiviti rekreasi mempunyai pertalian dengan kualiti kehidupan seseorang, termasuklah untuk meningkatkan fungsi fizikal kesihatan yang baik, pengurusan stres, keseronokan dan pelbagai makna kepada individu. Melalui aktiviti fizikal ini, seseorang individu dapat mengelak daripada pelbagai gangguan seperti serangan penyakit dan dapat melepaskan tekanan yang dihadapi dan mencapai tahap keseronokan yang tinggi dalam melakukan sesuatu aktiviti. Selain itu, ia juga sebagai pendidikan luar yang merangkumi pendekatan alternatif di dalam pendidikan sains mengajar dan belajar di dalam industri institusi pendidikan juga. Metodologi kajian. Untuk pemilihan sampel dari kalangan pelancong, populasi keseluruhan kawasan kajian dirujuk kepada Kementerian Pelancongan di wilayah ECER. Sampel yang dipilih juga adalah seramai 740 orang yang merupakan daripada sampel keseluruhan populasi kajian. Pembahagian bilangan sampel adalah seramai 520 orang responden bagi kategori pelancong domestik dan 220 orang bagi kategori pelancong antarabangsa. Bagi kategori taman tuan rumah pula, terdiri daripada taman awam dan taman swasta. Sebanyak 3 buah taman awam dan 3 buah taman swasta telah dipilih dalam kajian ini. Okey, setiap negeri-negeri ini akan dipilih taman awam dan taman swasta, iaitu di Kelantan, taman awam yang dipilih adalah Taman Negeri Gunung Stong, manakala taman swasta iaitu Taman Minhouse Camp. Bagi negeri Terengganu, taman awam yang dipilih adalah Taman Negara Terengganu dan taman swasta yang dipilih adalah Pusat Rekreasi Cheneh. Bagi negeri Pahang pula, taman awam yang dipilih adalah Taman Negara Kuala Tahan dan taman swasta yang dipilih adalah Dusun Eco Resort. Dapatan kajian. Dari segi kategori pelancong menunjukkan pelancong domestik lebih dominan untuk mengunjungi taman tersebut. Mereka mengunjungi pada waktu cuti umum, lebih dominan untuk mengunjungi pada cuti umum. Pada cuti sekolah juga menunjukkan pelancong domestik ramai yang mengunjungi taman tersebut, itu seramai 162 orang. Bagi kategori pelancong antarabangsa merupakan menunjukkan bilangan yang paling sedikit mengunjungi taman tersebut pada waktu bekerja. Pelancong domestik memilih untuk berkunjung pada cuti umum kerana pada masa ini mereka dapat berkumpul ramai-ramai bersama keluarga. Pada cuti umum juga mereka dapat melakukan aktiviti-aktiviti sama bersama di samping dapat mengeratkan hubungan silaturahim sesama mereka. Selain itu, pelajar-pelajar dari universiti awam dan swasta berminat untuk melakukan aktiviti atau program di taman ini. Mereka diberi pendedahan tentang ekosistem hutan sekaligus dapat membina keyakinan diri apabila menyertai aktiviti lasak. Bagi kategori sumber maklumat yang dapat diketahui oleh pelancong, pelancong yang mengunjungi taman semula jadi banyak mendapat maklumat daripada kempen iklan yang dipromosikan oleh pihak kerajaan dan swasta. Kementerian Pelancongan Malaysia telah melancarkan kempen iklan baru yang bertemakan Malaysia Moment di Timur Tengah, Iran dan Afrika. Sejumlah 12 bahan kreatif telah diterbitkan dan diiklankan lebih 45 sisipan majalah, 25 muka surat dan 3 papan tanda. Sebuah iklan televisyen bertajuk The Land of Memories yang berdurasi 30 saat dan 60 saat juga telah dibuat. Semua ini disiarkan dalam
bahasa Inggeris, bahasa Arab, Parsi di dalam 8 rangkaian televisyen di Timur Tengah dan telah ditonton seramai 40 juta orang. Pelancong juga menjadikan platform kedua iaitu laman sesawang untuk mendapatkan maklumat tentang destinasi yang dikunjungi. Menyedari impak media sosial dan periklanan dalam talian, Tourism Malaysia telah mengukuhkan kehadiran dalam talian melalui beberapa platform iaitu Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan lain-lain dengan jayanya. Tourism Malaysia dan Kumpulan Alibaba telah menubuhkan Malaysia Tourism Pavilion iaitu sebuah platform e-dagang untuk industri pelancongan di Malaysia. Bagi kategori taman, sumber maklumat banyak dikeluarkan oleh taman awam. Taman awam menunjukkan peranan yang paling ketara untuk menghebahkan aktiviti keunikan taman tersebut melalui periklanan seramai 283 orang berbanding laman sesawang. Manakala bagi taman swasta juga menunjukkan laman sesawang merupakan pilihan utama pengunjung sebagai sumber maklumat mereka berbanding periklanan. Taman awam menunjukkan peranganan yang komited untuk mengiklankan keunikan serta aktiviti yang dirancangkan dan dilaksanakan oleh mereka. Jabatan Perkhidmatan di Taman Awam membuat hubungan yang baik dengan konservasi biodiversiti untuk mempromosikan kawasan perlindungan melalui pengumpulan pelbagai maklumat spesies dan tumbuhan yang terdapat di situ. Antara bahan yang diterbitkan oleh Jabatan Perkhidmatan di Taman Awam adalah seperti pusat interpretasi, pameran, risalah dan serta panduan untuk pelancong yang disediakan di kaunter HQ Perkhidmatan. Kesimpulan yang dapat disimpulkan daripada kajian ini adalah cuti umum dan persekolahan sudah semestinya dinantikan oleh ibu orang ramai, terutama ibu bapa untuk membawa anak-anak mereka bercuti di dalam negara maupun di luar negara. Pusat peranginan tanah tinggi, keindahan pantai dan pulau yang terdapat negara ini sudah tentu menjadi lokasi pilihan keluarga bercuti serta memanfaatkan masa bersama. Bagaimanapun, impian untuk bercuti ke destinasi terbabit malah hampir kebanyakan pusat tumpuan pelancong di seluruh dunia ditutup bagi menerima kunjungan pelawat tidak dapat direalisasikan. Impak akibat penularan wabak maut COVID-19 yang sehingga meragut ribuan nyawa di seluruh dunia manakala ratusan ribu disahkan positif virus berkenaan. Kesan COVID-19 juga bukan sahaja kepada kesihatan, malah kepada ekonomi dunia terutamanya sektor pelancongan yang menunjukkan banyak tempahan hotel terpaksa dibatalkan. Industri penerbangan yang semakin merosot serta tempat tumpuan pelancong ditutup. Implikasinya, ciri-ciri kunjungan pengunjung ke taman alam semula jari harus dikembangkan dengan lebih pesat lagi selaras dengan saranan negara serta mengikut SOP yang ditetapkan agar ia dapat memberi pelbagai pengalaman yang lebih bermakna. Sekian, terima kasih.